So, saya akan kongsikan kepada anda hari ini tentang broker CGS CIMB. Sebab apa saya pilih CGS CIMB? Kerana dia antara broker yang memberikan produk-produk yang menarik dan fee brokerage yang paling murah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Welcome back to my channel, sahabat-sahabat. Sahabat-sahabat, tuan-tuan dan puan-puan, hari ini saya nak kongsikan kepada anda tentang broker saham. Jadi ramai orang melabur saham tapi dia tak tahu. Ramai orang melabur saham tapi kena dengan scammer. Ramai orang melabur saham tapi kena dengan skim-skim cepat kaya. Jadi hari ini saya bertanggungjawab untuk kongsikan kepada anda tentang broker saham di Bursa Malaysia yang sah di sisi undang-undang Malaysia dan sah di sisi undang-undang syariah. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, dekat Malaysia ni ada pelbagai jenis broker, okay? Antaranya kita ada CIMB Investment yang sekarang namanya CGS CIMB. Yang kedua kita ada Melaka Security. Kita ada juga RHB Investment. Kita ada juga Hong Leong Investment. Kita ada juga MyBank Investment. Kita ada TA Security dan pelbagai lagi. Dan anda boleh semak dekat website bursamalaysia.com.my. Jadi apa yang saya nak kongsikan pada anda hari ini adalah tentang broker CGS CIMB yang mana namanya sebelumnya adalah CIMB Investment. Dan untuk pelabur-pelabur yang baru ataupun yang baru nak belajar saham, anda kena tahu broker mana yang memberikan tawaran produk ataupun servis yang terbaik. Jadi hari ini saya nak kongsikan anda tentang broker CGS CIMB. Nak tahu? Tekan button subscribe, like, share dan komen benda-benda yang anda nak tanya dengan saya antara broker yang ada di Malaysia. Okay, jom kita tengok. Alright, so pergi dekat Facebook. Okay, anda boleh follow saya. Saya banyak share dah dekat sini. Okay, Captain Alam. Okay, tab Captain Alam dah keluar dah. Okay, anda boleh tengok. Okay, tekan sahaja, pergi ke page saya ni. Okay, klik. Right, so anda akan nampak ni lah. Ini. Okay, jangan anda tertipu lagi dekat scammer-scammer yang tak tentu pasal. Right, so anda boleh pergi tengok dekat saya punya page ni. Okay, saya ada share kan baru-baru ni. Alright, ni dia. Baru saja saya share tadi. Okay, ini adalah CGS CIMB. Anda boleh tengok dekat sini gambar CGS CIMB yang mana dulu namanya adalah CIMB Investment. Jom kita baca sedikit. Okay, apa? Broker saham CIMB Investment. Jadi CIMB Investment telah dibeli, okay, oleh syarikat telah dibeli syarikatnya oleh syarikat, kan? Senang cerita. CIMB Investment telah dibeli oleh syarikat China Galaxy Security CO, CGS. Jadi CIMB ni telah membuat, okay, satu perjanjian yang mana dia berkongsi share saham CIMB tu kepada syarikat China yang dinama sebagai China Galaxy Security, iaitu CGS. Jadi CIMB Investment dan CGS masing-masing memiliki pegangan saham 50%. Jadi CIMB Investment memegang 50% dan CGS iaitu Galaxy Security, okay, CO, memegang 50%. Jadi masing-masing memegang 50% saham. Okay, dulu nama broker saham CIMB adalah CIMB Investment. Sejak pembelian saham oleh CGS dari syarikat China ini, nama pembrokeran saham CIMB adalah CGS CIMB. Jadi sebabkan berlakunya kerjasama, CIMB Investment telah bertukar nama kepada CGS CIMB. Jadi saya harap anda faham, dah tak ada dah CIMB Investment tapi ada CGS CIMB. Sebab apa je CGS CIMB? Sebab telah dibeli oleh saham ataupun syarikat daripada China. Right. Jadi kerjasama ini membolehkan CGS CIMB mendapat kepakaran daripada syarikat China dalam memajukan industri pembrokeran sekuriti di Malaysia. Jadi bila berlaku kerjasama ni tuan-tuan, dia akan membuatkan satu CIMB Investment ni mendapat satu, yelah, bila dia dah pegang 50%, ni dah pegang 50%,
Jadi saham ini ataupun syarikat ini, CIMB ini, mendapat satu idea-idea ataupun kepakaran-kepakaran daripada China. Inilah kelebihannya bila kita membuat satu projek ataupun membuat satu produk ataupun perniagaan, kita bekerjasama supaya kita mendapat idea-idea ataupun kepakaran daripada luar. Okay, ini adalah satu indikator yang kita boleh lihat CGS CIMB akan pergi lebih jauh daripada broker-broker lain. Alright. Dan antara kelebihan broker CGS CIMB adalah fee brokerage paling murah. Okay. Untuk mengetahui anda, kita paling murah minimum adalah RM8. Kalau untuk mengetahui anda, broker yang selain daripada CGS CIMB, okay, kebanyakan RM20, RM50, RM30, RM40. Bayangkan kalau anda beli satu saham tu, okay, misal kata anda beli dengan modal RM100 dan saham tu dah meningkat sebanyak RM140. Maksudnya keuntungan bersih anda adalah RM40. Dan anda jual saham tu, anda masih tidak untung. Sebab apa? Broker fee dia dah RM40. Okay, faham? Okay, secara mudah. Jadi CIMB ataupun CGS CIMB antara fee brokerage yang paling murah, minimum RM8. Haa, menarik kan? Paling murah tau. Haa, kalau anda tak percaya, anda boleh tengok di website Bursa Malaysia. Alright? Dan yang kedua, mempunyai produk seperti kontra, margin dan lain-lain. Maksudnya di sini, produk CGS CIMB, kalau kita trade ataupun kita melabur di CGS CIMB punya platform, contoh anda ada RM1,000. Okay? Itu adalah modal untuk anda melabur di Bursa Malaysia lah, okay? Melalui broker CGS CIMB. Dan sekiranya anda telah gunakan RM1,000 tu untuk melabur, anda dah tak ada duit lagi. Yang bestnya CGS CIMB ni, dia bagi pinjam secara produk Islamik tanpa ada interest atau pembunga, tuan-tuan. Menarik kan? So, maksud kalau anda ada RM1,000, anda deposit RM1,000 untuk melabur, anda diberi lagi, okay, duit. Anda boleh pinjam lagi. Maksudnya ada kontra. Tu maksudnya kontra. Dia bagi pinjam selama 3 hari, okay, intraday lah. Anda, misal anda nampak satu saham tu boleh pergi hari tu, anda boleh gunakan namanya trading limit untuk kontra. Best kan? Wah, anda boleh pakai dulu duit bank. Dan margin ni, kita boleh buat satu pinjaman daripada CIMB. Dia nampak hampir sama, tetapi dia ada sedikit kelainan. Dan kalau anda nak tahu lebih lanjut, anda kena join daripada broker CGS CIMB melalui team AA team. Okay, AA team. Kenapa AA team? Kejap lagi saya terangkan. Okay, yang ketiga, tuan-tuan, boleh melabur di saham luar negara seperti USA, Singapura dan lain-lain. Okay, anda boleh tengok di sini. Okay, saya highlightkan USA, Singapura dan lain-lain. Best tak best? Bukan sahaja kita boleh melabur untuk pasaran saham di Bursa Malaysia, tapi kita boleh melabur di pasaran saham luar negara. Best kan? Jadi, kalau anda berminat untuk melabur di Bursa Malaysia melalui broker CGS CIMB, anda boleh contact nombor ni. Buka akaun hanya RM10 je, tuan-tuan. Murah-murah. Kenapa orang kita kena tipu dengan skamer dan sebagainya kan? Jadi, kenapa AA Team? Kerana AA Team antara team brokerage yang nombor satu di CIMB e-investment, iaitu CGS CIMB. Dan sekiranya anda ada soalan ataupun ada yang tidak faham, anda boleh follow saya di Facebook page Captain Alam ni. Anda boleh chat saja saya. Okay? Chat saja, PM saja di sini dan saya akan balas segala persoalan dan pertanyaan anda. Jadi itu sahaja daripada saya. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.